Hai guys, berjumpa lagi di lagi satu video guys. Hari ni kita akan tonton sebuah lagi trailer. Dan nama filemnya adalah Virgo and the Sparklings. Sepatutnya filem ni keluar I think before COVID lah kan. Disebabkan COVID, filem ni tangguh. Finally dah keluarnya trailer. So, saya pun tengok trailer ni selepas one of my follower dia memberitahu saya supaya tonton trailer ni, buatlah reaction video. And terima kasih kepada followers tersebut. Bagi siapa yang masih belum subscribe, boleh tekan butang subscribe. So tanpa melengahkan masa, jom kita tonton trailernya. Keluar api. Kesiannya. Wow. Virgo. Wow. Apa ni? Semua anak muda jadi pemarah. Lebih marah dari biasanya. Gue bisa aja sih, Cila. Tapi gue percaya, menyelamatkan dunia bukan cuma hak orang tua. Betul. Ada uniform. Mawar. Virgo and the Sparkling. So, alright guys. So, last part dalam trailer ni, semasa mereka nak makan mie tu, and kita punya heroine punya tangan tu ada keluar api tu, memang something unique, something menarik, out of the box kan. And nampak kayaknya trailer ni menarik. I'm sure all the girls out there will love this film. Sebab filem ni aku nampak more to girlish kan. Laki pun ada, satu dua orang je, lain semua girls kan. And even kita boleh nampak Virgo and the Sparklings pun dalam pink color. Uniform mereka pun cantik. And sinematografi nampak menarik. Bukan sekadar tu je. Dia punya apa kita panggil apa? CGI. VFX CGI tu menarik juga. Alright guys, so kalau you rasa ada apa-apa nak komen pasal trailer reaction ni, boleh je komen kat bawah. Kalau you all rasa ada filem lain yang I perlu buat reaction dari Malaysia, just komen kat bawah. Anyway, bagi siapa yang belum subscribe, tekan je butang subscribe. Hopefully filem ini akan menjadi box office. And tahniah kepada Bumi Langit Universe. Welcome back. Kita berjumpa lagi di lagi satu video. Bye.